Assalamualaikum. Di video kali ini saya akan membuat sedikit review berkenaan dengan variable speed rotary detail cover. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, teruskan menonton video ini. Alat ini merupakan sebuah alat elektronik yang boleh digunakan untuk tujuan pertukangan yang ringan. Sebagai contoh, ia boleh digunakan sebagai alat untuk menebuk dan mengukir pada kayu-kayu yang lembut. Dengan saiznya yang kecil dan ringan, alat ini memang selesa untuk digunakan. Perlu diingatkan guys bahawa alat ini bukanlah sebuah alat high-end dan ia adalah alat low budget sahaja. Jadi gunakanlah ia sebaik mungkin pada kemampuannya sahaja dan jadilah pengguna yang bijak. Next, jom kita tengok apa yang ada dalam kotak ini. Jadi di dalam kotak ini terdapat satu AC/DC adapter, satu set bilah ataupun mata untuk mengukir, satu unit alat pengukir, dan akhir sekali satu kertas manual. Untuk pemasangan mata ataupun bilah pada alat pengukir ini, kita hanya perlu menekan punat besi ini, sambil itu tahan dan pulas hujung grip pada alat pengukir ini, lalu masukkan mata yang kita perlu tadi. Selepas itu pulas sehingga ketat. Akhir sekali barulah punat besi tadi dilepaskan. Untuk pengetahuan anda, alat pengukir ini bukanlah sebuah alat yang boleh dicas. Jadi kita perlulah menyambung terus kepada power adapter untuk menggunakannya. Untuk mula menggunakan alat pengukir ini, laraskan saja suis ke atas. Kelajuan putaran mata alat pengukir ini juga boleh dikawal dengan melaraskan suis sama ada ke atas ataupun ke bawah, di mana pelarasan ke atas adalah untuk mempercepatkan putaran dan ke bawah untuk memperlahankannya. Untuk keluarkan mata ataupun bilah daripada alat pengukir ini, anda hanya perlu tekan sekali lagi tombol besi tadi. Seterusnya pulas grip besi pada hujung alat pengukir ini dan mata bolehlah dikeluarkan. Semoga perkongsian ringkas ini dapat memberi manfaat. Jangan lupa subscribe, share, like dan komen sebagai tanda sokongan untuk channel ini. Semoga berjumpa lagi di video akan datang. Terima kasih.